Saya bukan wanita lemah. Saya ada kerja tetap. Saya berdikari dan saya yakin dengan diri sendiri. Tapi semuanya berubah selepas saya berkahwin dengan Azlan. Pada mulanya, dia sangat penyayang. Dia tahu cara memikat hati saya dengan kata-kata manis, kejutan romantis dan perhatian yang buat saya rasa sangat dihargai. Tapi selepas tahun berkahwin, saya mula perasan perubahan dari dirinya. Mula-mula dia cemburu. Bila saya keluar bekerja, dia akan tanya dengan siapa saya makan tengah hari, kenapa lambat balas message? Saya fikir itu tanda sayang. Tapi lama kelamaan dia mula mengungkung. Pernah sekali saya minta izin untuk balik kampung jenguk ibu yang sakit. Dia marah. Saya cuba jelaskan, dia tampar saya. Tampar kali pertama saya diamkan. Dia minta maaf. Dia menangis teresak-esak, dia peluk saya, katanya dia tak sengaja. Saya maafkan sebab saya sayangkan dia. Tapi lepas tu, setiap kali kami bergaduh, dia akan guna tangan, kaki, kadang-kala tarik rambut saya, menghempas barang, caci maki saya yang paling menyakitkan, dia mengugut saya untuk menghabiskan riwayat saya jika saya berdegil dan ingkar atas kata-katanya. Saya malu, saya takut orang tahu. Saya simpan semuanya sendiri hampir 8 tahun. Lebam, luka, trauma. Sampai satu hari dia tumbuk saya sampai saya pengsan. Anak saya ketika itu berumur 6 tahun sempat menelefon ibu saya. Dan bila saya sedar, saya sudah di hospital. Ibu saya menangis. Doktor suruh buat laporan polis. Dalam ketakutan, saya failkan perceraian. Saya buat laporan polis. Saya dapatkan kaunseling. Saya berpindah dengan anak saya ke rumah perlindungan untuk masa keganasan rumah tangga. Hari ini, saya masih dalam proses penyembuhan. Trauma tu masih ada. Tapi saya bangga kerana saya keluar dari kitaran itu. Saya tidak mahu anak saya membesar melihat ibunya dipukul dan menganggap itu perkara biasa dalam rumah tangga. Sangat terkesan sebab kalau melihat kepada kronologinya, bermula daripada tak sengaja, lepas tu mungkin ada sifat kasih, ya. masih lagi hmm. sayang, hmm. kemudian ada mungkin ada ugutan, ugutan dan hmm. uh, seterusnya dia menerima keadaan itu dan disebabkan anak dia 6 tahun yang mungkin membuka kata ruang untuk meminta bantuan daripada pihak ketiga iaitu ibunya hmm. dan ini menarik sebab apa kita nak bercerita mengenai orang ketiga ataupun kesan kepada anak yang 6 tahun tadi itu. melihat kepada 11 tahun perkahwinan di kata ditahan uh, ditelan dan sebagainya doktor kan dia mungkin tak nak melihat anak dia apa yang berlaku dalam uh, rumah tangga itu yeah. menjadi solusi kalau apa-apa anak dia rasa macam ni pukul je isteri tu pukul je isteri tu mungkin kesan apa pula kesan-kesan lain dari segi psikologi kepada anak-anak kalau mungkinlah hmm. kalau melihat kepada ketakutan isteri itu adalah jalan yang dipilih bagaimana hmm. dengan anak-anak Betul. -anak? kesan kepada anak-anak bergantung kepada umur anak pada hmm. waktu benda itu berlaku hmm. dan kita tahu benda keganasan ini bukan satu dua kali dia berlaku kerap kali ya. dan sudah lama hmm. Dan kalau anak itu masih dalam uh, usianya mana, mereka belum dapat proses uh, sepenuhnya, mereka akan salahkan diri dia orang. Okay. Dan akan dia orang membuatkan mereka lebih berhati-hati. Tak nak buat salah. Mak dah susah hati. Tak nak salahkan mak lagi. Hmm. Mereka ini tanpa kita sedar akan kesan trauma itu akan menjadi people pleaser nanti. Hmm. Oh, akan okay. jadi perfectionist. Okay. Akan buat uh, semata-mata untuk uh, menjaga hati okay. orang lain. Okay. Uh, padahal perasaan orang lain, kita tidak ada tak mampu untuk kawal. Okay. Tapi dah dibesarkan dengan kata kena buat sesuatu kalau untuk bagi orang lain tak marah, bapak tak mengamuk, mak tak terkesan. Okay. Jadi so. itu salah satu benda yang mereka akan bawa sampai mereka ha Dewasa. ada juga yang mereka kata bila nanti bila dia orang besar nanti dia orang tak nak ha jadi macam ha macam ini mak macam ini yang kononnya dia mungkin dia akan anggap mak dia lemah ah. dan mak dia tidak ah. hanya menerima ah. saja ah. dia ah. jadi dia akan jadi pejuang wanita ah. yang sampaikan ha semuanya ha dia nak sentang okay. contohnya uh -huh. Dan dia juga mungkin boleh jadi Kalau anak-anak itu lelaki Entah-entah uh -huh. dia jadi kita panggil uh, Identify with aggressor Dia uh -huh. end up jadi pemangsa juga okay. Itulah tunjuk-nak tunjuk, tunjuk uh, Kelakian okay. Lagi kuat Nesis. Lagi uh, uh -huh. lagi guna tang, kaki tangan Oh lagi lelaki lah orang itu uh -huh. Tidak ada sesiapa yang memperbetulkan uh -huh. Kefahaman anak lelaki itu kalau budak lelaki itu menjadi tempat ibunya meluahkan, daripada awal-awal pun dah train jadi kaunselor. Mm. Jadi dia akan jadi orang yang terlebih empati sampai dimanipulasi oleh Faham. orang lain. Mm -hmm. Jadi kepada eh, penonton di luar sana, inilah salah satu bentuk prevention okay. yang Faham. kita boleh lakukan. Faham. Sebab kesan yang berlaku pada anak-anak itu boleh sampai mereka sudah tak ada dekat dunia ni lagi. Mm -hmm, Tetapi yang bagusnya apa? Kalau mereka itu dibantu, mm -hmm. kalau hanya ada seorang yang percaya kepada mereka, mm -hmm. mereka ini itulah menjadi mungkin menjadi punca untuk mereka ha, menjadi pewira. Yang itulah pada mana resilient itu akan dibentuk. Mm -hmm. Jadi, sesuatu yang berlaku itu ke arah mana dia akan pergi bergantung pada siapa. Uh -huh. Bergantung kepada orang sekeliling Yang membantu mangsa ini uh -huh. Selalunya mereka itu tak dapat keluar uh -huh. Kalau hanya nak bergantung pada diri sendiri uh -huh. Mereka akan keluar kalau dibantu oleh anak Yang uh -huh. tadi itu anak 6 tahun ya, Dan selalunya dia. anak dia akan buat mak uh -huh. Mak selalunya bertahan Kerana difikirkan untuk anak, anak. Uh -huh. Dia takut nanti bila uh -huh. bercerai ...anak nanti siapa nak bagi tak itu, ada siapa, figure tak Bapak. ada figure padahal kalau ditanya anak tu anak dah lama dah suruh berpisah mm -hmm. okay. dan itu yang kita tidak nampak dan mak itu sendiri akan lakukan sesuatu kalau ada orang lain sebab uh -huh. itulah penonton di luar sana bila kita ada melihat Tolonglah kita perihatin, tolonglah cakna. bukan nak jaga tepi kain orang. Jangan menilai. Ba bantu dengan bukan bagi nasihat. Eh? Uh -huh. Start dengan dulu, menjadi pendengar dahulu. Uh -huh kemudian bagi informasi bagilah nombor telefon Tuan Hafiz yeah. kurang-kurangnya <laughs> walaupun kita, kita tak mampu bukan, tapi bukan, tak apa bukan. kita carilah bantuan untuk bagi mereka dapat bantuan faham okay. jadi membantu dengan bagi informasi uh. membantu bagai berada di sisi bukan bagi nasihat ya? Ha, jangan hmm. dengar dahulu baik dan saya kira inilah dia sebenarnya peranan so, orang emosi. sekeliling dan yeah. juga sokongan uh, untuk mereka yang terlibat mm. dengan keganasan rumah tangga dan kalau boleh juga kita nak kongsikan ataupun uh, kita raikan juga daripada penonton-penonton uh, kita di Facebook antaranya daripada Puan Walidah Wati Ambaka okay. mm -hmm. katanya pernah saya tengok di depan mata saya bila istrinya mengandung selalu sangat dipukul Allah sampai anak-anaknya sekarang pun ada yang tak normal katanya. Saya kira, saya kira Fatin ini mungkin antara kesannya lah sebab selalu sangat lihat ibu mereka dipukul perkataan okay. ataupun uh, yang ditekankan di sini adalah dipukul dan mm -hmm. saya kira kekerasan rumah tangga bila dipukul seperti mana mm. kita cakapkan tadi dipukul sepak terajang kita nampak kesannya mm. mungkin lebam mm. mungkin bengkak bengkok di mana-mana patah dan sebagainya mungkin mm. mudah untuk kita buktikan di mahkamah di balai polis dan sebagainya tetapi melibatkan penderaan emosi mental mm. sakitnya tu di emosi sakitnya tu mental bagaimana untuk kita buktikan kepada pihak perundangan bahawa uh, kita ni tak di fizikal mm. tapi yang sakitnya sakit tu di sini, tu di sini mm. mental dan juga emosi Ya apa bila untuk menonton di luar mm. eh bila anda semua dalam keadaan sakitnya tu di sini uh -huh. eh di dalam hatiku kan tak tahu nak bagi tahu macam mana dekat <laughs> that's mahkamah. That's saya something. Saya dah teringat lagu tu dah. Uh -huh. uh, jadi bila sakitnya tu di sini uh -huh. uh, macam mana nak buktikan di hadapan yeah. mahkamah untuk membantu sebab mahkamah uh -huh. akan menilai dari sudut dokumentasi, laporan-laporan uh -huh. uh -huh. dan kita nak yang boleh benda yang dizahirkan yeah. ataupun seperti mana dalam tata cermal adanya kesaksian okay. uh, syahdah, eh syahadah eh uh -huh. kita ada baynah dan bila berkenaan dengan syahadah ini adalah kesaksian mana-mana uh, baik lelaki, baik perempuan mm -hmm. yang tahu kejadian lihat dengan mata, mm -hmm. dengar dengan telinga mm -hmm. bukan menjadi hearsay ataupun orang ketiga eh, okay. yang mendengar ataupun daripada percakapan mangsa itu sendiri. Mm -hmm. Kalaulah dia ada di tempat kej kejadian contohnya, mm -hmm. memang dia nampak kita pernah saja ada kadang-kadang baik daripada <coughs> keluarga, kawan mm -hmm. dan tadi ada Viti kita lalu tadi, ada yang sampai di kedai makan, hmm. kena lempang, hmm. hentak, tarik tudung, hmm. diseret, hmm. Uh, ada yang uh, ditendang dan troli. sebagainya. Hmm. Uh, terbalikkan troli macam yang Rosyamno buat tapi punya prank kan. Hmm. Uh, saya pun banyak dapat soalan nak tiba-tiba itu. Rupanya besoknya malamnya tengok orang punya prank. Okay. Okay lah. Tapi Lestin. pengajaran lah. Uh, terima kasih. <laughs> <laughs> Jadi apa yang patut dibuat eh, bila dalam keadaan macam tu adalah evidence lu. Mm -hmm. Jadi macam mana nak kita adakan evidence mm -hmm. tu? Pertama dapatkan rawatan. Mm -hmm. dapatkan rawatan untuk uh, kalau kata berkenaan dengan mental mm -hmm. sama ada, ada anxiety, depression, oh, okay. post traumatic. Okay. Okay. Uh, kalau nak tahu eh lepas accident pun kita ada post traumatic itu ya, pun betul? sakit mental. Okay. Uh, okay. anda bukan gila jangan risau. Hmm. Okay. Istilah gila ni mungkin dulu. Hmm. Gila ni ada banyak cabang dan kita memang dalam dunia yang gila. Oh, <laughs> <terluka>. <laughs> tak nyanyi <janyikah>? ke? <laughs> jadi. <laughs> jadi puan-puan eh walaupun dalam keadaan hmm. kita macam ni pertama dapatkan rawatan supaya kita ada laporan. Sama ada hmm. uh, daripada hospital kerajaan hmm. dan juga daripada klinik-klinik swasta pakar psikologi uh -huh. sebab report daripada doktor tersebut adalah report yang boleh digunakan di hadapan mahkamah kelak. Uh -huh. Okey, itu yang pertama. Uh -huh. Dan yang kedua berkenaan dengan contoh kalau uh -huh. kata sakit dekat hati ni, katalah daripada kata-kata nista uh -huh. ataupun tiba-tiba okay. uh, sama ada dimarah, dicaci, dimaki, yeah. dituduh contoh eh. Okay. Uh, dituduh ramai eh klien saya. Tiba-tiba dituduh apa? Dituduh contoh perempuan jalan, oh, okay. uh, apa nama, uh, main tak luar dan sebagainya. Okay. Uh -huh. Jadi, ayat-ayat yang tak baiklah. Okay. Jadi, benda tu nampak macam, alah ni gaduh biasa kan? Uh -huh. Tapi, cuba kalau gaduh biasa, lima tahun butut turut. Uh -huh. <laughs> tak biasa dia, dah tu. <laughs> dia, dia tak biasa, dia akan jadi... Uh, proses pembodohan uh -huh. ataupun proses, proses pembodohan uh, bagi saya satu proses menjadikan i, I, I love uh -huh. uh, sebab uh -huh. seorang isteri itu tanpa dia sedar uh -huh. oh, tadi kata doktor kata ada yang PhD pun kena ada uh -huh. so saya kata tanpa uh -huh. sedar walaupun dia bijak dalam pelajaran uh -huh. tapi dia dibodohkan uh -huh. dari sudut emosi dan juga mental dia uh -huh. Dan disebabkan tu Salah kesalah fahaman okay. Jadi saya nak pesan kat sini satu okay. silakan, silakan Ada lebih kurang 5 atau 6 perkara Yang mm -hmm. kalau kamu lakukan Kamu ni bukan nusyus pun Kamu mm. patut mm. lakukan Oh ok mm. Antaranya Kalau kamu dipukul Kamu boleh keluar rumah Boleh ke tidak? Jawapannya boleh Nusyus mm. tak? Tak Okey. Okay. Okay. Kamu keluar rumah sebab Kamu nak dapatkan bantuan Pergi jumpa doktor mm. Pergi jumpa macam orang mm. macam saya Peguam mm. uh, Pergi ke mahkamah Atau ke mana-mana Untuk dapatkan rawatan yeah. Untuk dapatkan perlindungan Untuk dapatkan nasihat mm. Anda nusus atau tidak? Tidak, Tak nusus. Mm -hmm. Yang ketiga, contoh anda terpaksa keluar daripada rumah kerana emosi anda dia dah tak boleh dah. Mm -hmm. Dah rasa uh, apa out. nama? Dah dah burn out mm -hmm. dah. Disebabkan contoh situasi dia kamu duduk di rumah mertua. Mm -hmm. Sedangkan tanggungjawab suami menyediakan satu rumah untuk kamu dan bukanlah rumah mertua. Oh, mm -hmm. okay, dan bila kamu dah suarakan, dah bincang bertahan selama 2 tahun contohnya uh -huh. kamu keluar dari rumah kamu nusyus ke tidak jawapannya tidak, tidak. Okay. Wah, banyak pula uh. saya beritahu kan uh. ha. jadi kalau nak tahu lebih lanjut right, untuk tiga lagi yang seterusnya tengok <laughs> dalam TikTok saya <laughs> <laughs> okay, ataupun baik. saya <laughs> sebab dia ada lagi berbaki 3 yang yeah. okay, kita akan kongsikan tapi apa yang hmm. Tuan Hafiz kongsikan tadi iaitu proses hmm. pembodohan itu. kita nak bantu hmm. mereka untuk tidak jadi bodoh sebab wanita ni dia penuh dengan kata nilai-nilai um, tinggi hmm. jadi bagaimana untuk kita bantu ataupun saya nak tanya satu uh, soalan kepada doktor Adakah manipulasi Minda ini Kadang-kadang Dia mendera ni Sebab dia rasa Macam dia puas Dengar Apa isteri tu um, Meronta-ronta dan sebagainya Adakah term tu juga oh. eh, um, Okey Satu kita ingat ya Lelaki itu Dia it, itu it bukan lelaki tau Itu apa Itu Bukan lelaki <laughs> oh, Sebab cik. lelaki yang sejati Adalah mereka yang eh uh, menjadi pembela kepada wanita, mm -hmm. Protector, uh, uh, mem provider, uh, mem provider. Mm -hmm. jadi lelaki yang uh, yang yang macam uh, yang ada unsur-unsur sadistik itu, yang ada yang dapat keseronokan apabila dia melihat kesengsaraan itu, oh, yeah. memang dia itu perlu dapatkan assessment lah tengok dekat mm -hmm. mana dia eh, dia mm -hmm. ni beradil mm -hmm. dan mereka itu kadang-kadang tuan -kadang tidak nampak kan. Ha, sebab itu saya kata kita memanglah dia salah atau tak salah. Okay. Tetapi mereka pun perlu dibantu dan difahami okay, kan. Okey. Okay tetapi kita jangan memberi ya, peluang untuk wanita itu menggunakan alasan itu untuk kesian. Ah, ah suami dia ni kalau dia ni waras, okay. ya, kalau dia ni dalam tak stres kerja, yeah. kalau bos tempat tempat kerja tak bully dia, dia taklah macam ni. Cukuplah susah tu. Kadang-kadang sebabnya mereka bertahan itu kerana isteri itu sentiasa cuba mencari alasan mm. untuk terus bertahan kerana apa? Perasaan sayang itu, Faham. perasaan itu bersalah baik. itu, itu belum lagi datang yang dia percaya. Kalau uh -huh. datang jumpa saya nanti cerita semua buka aib. Ya, betul. Oh uh. ha, jadi macam mana dia nak cerita? Padahal kita dah kata dah, okay. ustaz dah kata tak buka aib, okay. tuan hafiz kata tak buka aib. Okay. Ha. Okay. Jadi kita start dengan itu dulu. Tak okay. pernah lebih lebih. Tolong hilangkan. Kepercayaan, Tolong, buka aib kepercayaan buka air uh, itu. Tolong hilangkan kepercayaan buka air. Itu mungkin uh, rumusan yang sangat-sangat baik. Tapi belum lagi dah habis. Kita <laughs> nak berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini, kita berikan conclusion terbaik untuk anda selepas ini.